satu usul yang saya telah kemukakan kepada Setiausaha Dewan Rakyat pada Khamis yang lalu untuk merujuk Yang Berhormat Senator Dato Chong Sin Woon, Timbalan Menteri Pelajaran, ke Jawatan Kuasa Hak dan Kebebasan, kerana beliau telah mengeluarkan kenyataan yang mengelirukan Dewan yang boleh disifarkan sebagai menghina Dewan. Memang ini adalah merujuk kepada ucapan baca oleh Menteri Kewangan pada 27 Oktober, di mana dalam ucapan tersebut langsung tidak menyebut terdapat 15 juta peruntukan disediakan untuk SMJK China di seluruh Malaysia. Tetapi selepas itu, Yang Berhormat Senator Dato' Chong telah dipetik oleh China Press sebagai berkata bahawa beliau telah membuat pengesahan dengan Menteri Kewangan selepas taklimat berkenaan dengan bajet, didapati bahawa sekolah SMJK China akan mendapat peruntukan 15 juta dalam bajet 2018. Ini memang satu kenyataan yang amat mengelirukan. Mengapa jikalau memang disediakan peruntukan sebegini, kenapa Menteri Kewangan tidak berani untuk memasukkan peruntukan tersebut dalam ucapan bajet? Ini saya rasa Timbalan Menteri Pelajaran cuba mengelirukan rakyat dan juga memesongkan Dewan, dan satu usul perlu dikemukakan, dibentangkan dan diputuskan dalam Dewan untuk merujuk beliau ke Jawatan Kuasa Hak dan Kebebasan. Kita tidak berharap seseorang menteri atau timbalan menteri mengeluarkan sebarang kenyataan yang menyimpang daripada apa-apa pengumuman yang dibuat oleh Menteri Kewangan, kerana bajet itu adalah sesuatu yang penting. Kerana memang kita telah meneliti keseluruhan bajet, tidak ada peruntukan sebegini disediakan. Dari mana datangnya wang tersebut? Tidak, seorang timbalan menteri tidak boleh membuat sebarang pengumuman yang langsung tidak memadai apa yang telah diumumkan oleh Menteri Kewangan. Saya harap beliau dapat menarik balik atau beliau dirujuk ke Jawatan Kuasa Hak dan Kebebasan. Harap Tan Sri Speaker akan bertindak adil untuk mempertimbangkan usul yang saya kemukakan itu, untuk memberi peluang untuk kita bahas dan untuk putuskan dalam Dewan tersebut.